Betul. Bapa ya. Ayah. So, di belakang kumpulan durian. Ada malangga. Satu-satu. Macam tengok tangga saja. Good. Dan akhir sekali, dijemput masuk ke padang kumpulan anggur. Okey, tema untuk tahun ini ialah buah-buahan. Sama hati jadi gembira, ibu bapa pasti baik. Saya suka datang sekolah. Kita belajar membaca, kita belajar mengira. Betul-betul. Perhatikan siapa menang. Satu, dua, tiga. Betul. Satu, dua, dah puan. Tiga, Umar. Betul. Betul. Dua, tiga. Okey, enam. Nombor satu, nombor dua, nombor tiga, betul, betul. Tangkap lu, tangkap budak. Bayan. Girl. Jauh tinggal. Sikit lagi. Okay, nombor apa? Siapa nombor satu? Tak dapat. Siapa nombor satu? Belakang terus, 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 belakang terus. Tengok siapa yang tinggal. Belakang terus, belakang terus, belakang terus, belakang terus, belakang terus sayang. Ya, pandai. Susah nak pandang pink, tolong tengok jauh-jauh pink. Belakang terus, belakang terus, belakang terus, belakang terus, terus belakang. Good, belakang terus, belakang terus.
memang akan ke depan. Okey, belakang tu, belakang tu, belakang tu. Belakang tu. Nina, tak cukup, tak cukup benda, tak cukup benda. Cukup benda lah. Okey, cukup, cukup, cukup. Nombor satu tak apa. Dua. Berapa? Tiga. Okey, ingat, ingat. Kegarisan. Sedia. Laju boleh untuk tamu. Laju. Okey, peserta kedua, bangun, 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 bangun. Bangun, bangun, bangun. Laju, dapat! Laju! Dapat, laju! Laju! Cakir, jangan tengok kanan kiri! Jangan tengok kanan kiri! Go, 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 go! Go! Laju lagi, bang! Bang, laju lagi, bang! Lagi, sikit, bang! Sikit, bang! Sikit, bang! Sikit, bang! Good, bagus! Mana satu lagi paling tu? Tak apa, tak apa, tak apa, bagi dia lagi, bagi dia lagi. Tak apa, tak apa, bagi dia lagi, bagi dia lagi. Bagi dia lagi. Bagi, tak apa, biar, biar, biar. That's standard. Ha. Dia mesti tak tahu mana, mana, mana lorong dia. Ha, dia kelihatan. Tak apa, lari ya, bang, lari ya, lari, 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 lari. Jangan takut, lari ya, lari ya, lari ya, lari ya, lari ya. Go, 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 lagi, lagi. Sikit lagi bang, laju lagi, laju lagi, laju lagi, laju lagi. Lagi, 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 lagi. Eh, ini mana? Lari, laju, Arisa. Tak kisah, lorong tak lorong. Aku dah balik tank, budak tak pernah lari ya. Jauh tinggal lo. Jauh tinggal lo. Jauh tinggal lo. Laju! Laju Aura, laju! Laju Aura, laju! Laju Aura! Laju, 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 laju. Eh, ini dah ni. Raiza, laju Raiza! Laju Raiza! Laju Raiza! Laju Raiza! Laju Raiza! Satu, dua, tiga. Betul. Naik, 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 naik. Naik ya? Oh, awak tunggu sini, awak tunggu sini. Naik, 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 naik. Naik, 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 naik. Naik, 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 naik. Biarkan situ je. Bangsa duduk sebelah tu terus. Biarkan situ ya. Okey. One more, one more, one more. Panjang ya, panjang ya, panjang ya, panjang ya, panjang ya, panjang ya. Panjang ya. Ah. Okey, nombor dua. Nombor empat sini. Nombor empat. Ambil gambar cikgu. Ah, okey. Okey. Tunggu sini ya. Ah, okey. Ah, okey, dua bawah, dua atas. Dua bawah, dua atas. Ah, okey, ngam. Ah, okey, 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 okey. Bangsa kan sebelah dia. Bangsa sebelah, sebelah Saraswati. Ah.
Okey. Cakap terima kasih. Terima kasih, jangan lupa. Cikgu masuk. Tahniah. Naik dulu tak apa. Kamu duduk tepi. Alhamdulillah. Nak geduk dah. Ya. Okey, duduk tepi sayang, duduk tepi. Duduk tepi. Okey, sayang. Sabar, masa, sabar. Cakap apa? Pandai. Ya, pandai. Itu yang penting. Okey. Bawah sayang. Naik atas sayang. Naik atas. Okey. Baik. Okey, good. Bawah aja. Okey, good. Cikgunya. Baik tu, jatuh tu. Boleh tak? Baiklah, setelah kita akan mulakan dengan acara Sukaneka yang kedua. Baik sayang. Cikgunya. Cikgu masuk. Okey, dengar awak. Itu daripada prasekolah. Kali ni kena buat betul. Ingat, game pertama letak, lari, patah balik. Letak, patah balik. Faham ke tak faham? Nak cikgu tunjuk ke? Hah? Bukan tarik eh? Kita test dulu, kita tengok. Dia boleh ingat tak game pertama dengan game kedua? Patah balik! Good! Patah balik! Good! Ke depan! Good! Body jaga! Good! Betulkan kon! Good! Good! Bagus! Go! Ke depan! Good! Bagus!
Hei, ni tak macam mana boleh sampai dulu ni tak? Hei, bang, bang. Ni. Yes, sana. Good. Okey, lari. Belakang, dah belakang. Pertama balik, pertama. Sana. Ye, lari. Patah balik. Ke, letak, lari. Good, ke depan. Good. Patah balik. Siapa bawa bola yang pertama? No. Siapa? Mereka telah dilatih 2 minggu. Orang terakhir kena ambil. Mereka tak boleh absorb. Siapa yang sampai sana, grup tu menang. Jelas? Ah, itu dia punya syarat. Okay, 2 week kita latih. Okay, kita tunggu kata putus pengadil. Yang bawa bola pun sampai, dia menang. Betul. Siapa? Betul. Tak. Okey. Grup yang menang. Nombor 1. Betik. 2. Strawberry. 3. Pisang. Hanya yang mereka sana je nampak. Kami tak nampak. Betul eh? Durian yang terakhir. Ambil bola kan? Ya. Yeah. Siapa yang tak ambil bola last? Setiap grup, 5 grup ni, ada 3 orang yang boleh ting. Faham? Dia akan kena kontrol. Ah, takut kat sini dia selalu lupa. Hati-hati. Good. Set. Good. Jangan buka lah. No. Okey, set. Go. Belakang terus. Yang ini kena perhati betul-betul siapa menang. Yang ini kena perhati betul-betul siapa menang. Dua tangan. Awak tak ada kontrol. Dua tangan. Yo. Satu awak tak boleh kontrol. Ha, dua tangan. Tariah. Jangan tengok dah. Good. Bagus. Lompat terus. Good. Bagus. Wah, down. Hit. Good, tarik lagi kak, laju sikit kak, laju, aku tak tahu siapa yang menang, siapa kalah. Okey, bagus, duduk. Tarik, sayang, laju lagi. Ha, menjentuk, pandai, laju lagi. Good. Pandai, angkat, lompat terus, jangan tunggu dah, lompat terus. Good, bagus. Seret. Seret. Good. Lompat. Bagus. Seret. Bagus. Tahu. Kejap lagi, kita minum.
Sikit lagi bang. Seorang lagi dengar bang. Good. Pareman, laju sikit Pareman. Ha. Good. Good, bagus. Jumpa tu orang. Ma, terus je. Hadi, hadi terus je. Good. Ma, good. Kontrol pada awak tu. Good. Eh? Siapa yang last? Siapa yang last? Siapa dulu? Tak nampak ni. Siapa dulu? Siapa dulu? Okey, lompat. Lompat. Siapa dulu? Lompat. Okey. Lompat. Pertama. Ini kedua. Okay. Laju. God. Ketiga. Good, bagus. Ada dia. Good, bagus. Okey, lompat terus. Go. Good, bagus. Tarik terus dua tangan. Terus. Good, dah betul. Okey, saya. Aura, laju ya Aura. Aura boleh Aura. Tegak aja Aura. Ha, macam itu. Pandai pun. Lagi Aura, lagi. Good. Okey, sampai. Okey, berikan tepukan kepada Nana. Pi. Boleh. Ha, okay, good. Dia bagi berapa jawan? 4. Dia bagi 4 jawan. Pakar je 4 jalan. Dia tak cakap kan berapa jawan sekali jalan kan? Tak 4. Langgar lo. Susah pun. Dia tak cakap lo kan? Betul? Dia tak bagi tahu berapa atas kain ni berapa betul? Betul. So kita guna kain dia nak cepat tak 4. Pandai-pandai lah kawan-kawan. Ya, guna idea masing-masing lah. Selagi lo tak keluar, selagi tu kita gunakan kebijaksanaan kita. Ah, tu cara dia. Wah! Sabar. Bila nak mula ni? Panas, sini balik. Kalau kedup, sana balik. Kalau panas, sini balik. Sampai ke sudahlah kau orang. Panas. Jalan lagi, tak payah jalan. Oh, macam itu aja. Okay. Ada point. Yang ni masuk point. Siapa dulu? Macam mana boleh tengah cawan? Ah, siapa nak jadi pengadil? Hai, mana boleh? Siapa nak jadi pengadil? Siapa sampai dulu? Semua orang angkat ni. Confirm punya. Jauh lagi. Banyak lagi sikit. Jauh lagi tu. Tiga orang tadi dah laju. Memang lah. Tiga orang laju lagi senang. Lagi ramai lagi susah. Kan nak cakap? Lagi ramai lagi susah. Okay, sedia.
Dah belum, dah belum. Ni kumpulan apa ni? Anggo, anggo sini semua. Anggo sini. Anggo. Belakang, belakang. Hey, belakang. Belakang, belakang. Cepat, cepat. Duduk. Cari anak masing-masing, jangan salah anak ya. Duduk, duduk, duduk. Stop ini. Duduk, duduk, duduk. Duduk, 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 duduk. Duduk, duduk. Kumpulan apa? Pisang sini. Duduk, duduk, duduk. Jangan bangun, duduk, duduk. Sit down. Jangan bangun, duduk. Pisang cepat sini, belakang dia, belakang dia, belakang dia, belakang dia. Belakang, belakang. Belakang dia, belakang dia, belakang dia. Duduk, duduk. Imat, Pak. Syakil, belakang duduk. Tu, duduk. Duduk sana. Syakil. Kumpulan apa? Yang ada dua orang anak di kelas. Durian. Boleh pilih-pilih yang sama-sama. Durian, duduk. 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 Durian, duduk. Kumpulan apa? Betik. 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 Sini. Sini. Duduk, duduk, duduk. Satu baris, duduk satu baris. Duduk, duduk, duduk. Satu baris, satu baris, satu baris. Kalau tidak hilang, satu baris. Kalau tidak hilang, satu baris, satu baris. Iris depan, Iris depan. Kakak depan, kakak, kakak. Stand up, stand up, stand up, stand up. In front. Ya, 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 ya. Sit down, sit down, sit down, sit down, sit down. Aduh. Nizam, bukan apa? Nizam. Durian, durian. Durian, kat mana durian? Nizam, situ Nizam. Nizam, situ. Penat dan dekat. Apa? Pegang dia, ha, good, good. Lompat, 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 lompat. Pegang eh, lompat, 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 lompat. Go! Pegang eh, pegang eh, pegang eh, ha! Yeay, jembalin, dapat medal, yeay! Eh, atas ni lah. Atas ni lah. Atas ni lah. Ha, okey. Ha. Yeay, eh! Adik apa? Nombor dua. Nombor dua. Ha, naik sana, sana, sana. Nombor dua, nombor dua. Cari nombor dua, cari nombor dua. Panjat nombor dua. Nombor dua. Ini nombor apa? Ini nombor apa? Ni nombor apa? Ni nombor tiga. Yang ini? Senyum, peace. Sana, sana, sana. Okay, bagus. Empat, ketiga. Okay, awak ketiga. Tiga. Okay. Oleh Aisyah. Awak kat sini, awak kat sini, awak kat sini, awak kat sini. Sini, sini, sini. Okay, situ ya. Okay, Aisyah. Tu, ketiga. Tiga, naik, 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 naik. Cakap apa? Terima kasih. Yeah. Kedua, tanya. Cakap terima kasih. Ha, okey, mana? Yeay!
Okey, ambil gambar dulu. Syakirin. Tepuk sikit. Slow. Jalan ni sayang. Jalan ni. Tempat sini. Okey. Okey, good. Ambil gambar dulu, Dimulai oleh Zafran. Okey, sini. Tunggu sini. Tepuk. Zafran. Nombor 3. Okey. Zafran, tunggu situ. Naik Johan, jatuh. Kejap. Umar. Ni atas balik. Macam ada tangan. Ni. Okey. Macam ada betul lah ni. Okey, Johan. Jalan. Ni atas. Tak apa, jalan. Ada benda tak kena ni. Okey, perempuan dalam. Perempuan dalam kereta. Okey, tempat aura. Cepat. Naik atas dulu. Cakap terima kasih. Okey, bawah pula. Okey. Okey, good. Iris. Sayang. Aura. Aura sana. Tak, sayang kita tinggal balik. Ada benda tak kena ni. Macam mana dia tulis? Betul. Sekarang kita tinggal balik. Betul. Kita tengok apa dia punya game dekat sana. Tak tahu kat mana silap dia. Balik ni, Iris nombor 2. Aicah, ya nombor 1. Cah, ya nombor 1. Cah, nombor 1, Cah. Ni atas, Cah. Hari nombor 2. Tukar meda. Hari nombor 2. Ya. Aku depan mata aku sendiri. Masa mana? Ada rekod dia. Macam mana boleh tertukar? Okey. Sini, kakak kat sini. Ya. Kakak kat situ. Sama je. Janji dapat medal. Sudah. Sama je. Wakil ibu bapa. Anak dapat medal. Boleh. Dipersilakan. Tempat. 1, 2, 3, 4, 5. Tempat keempat. Naiklah tasu. Ibu bapa. Ambil gambar. Ambil kereta masalah. Terjemput wakil Anggu. Okey, Anggu. Wakil Anggu. Dia 20. Ya, tak bahang. Okey. Okey. Tempat kedua. Nyanyi oleh ibu bapa. Betik ni paling semangat ni. Dia ada 47 tadi. Okey. Tempat pertama. Buang tu lagi. Okey, tempat pertama jatuh kepada ibu bapa yang awesome. Ibu bapa Pisap. Okey, sedia lah. Kita akan dengar siapa yang juara. Dengar tak dengar? Bising, tak payah medal. Duduk sekarang. Last medal awak. Siapa 3 medal? Tuntut dekat cikgu RM1 ataupun adik awak.
Patikan tiga medal. Tak ada tiga, tak ada dia. Tak ada mainan. Durian. Durian. Bangun durian. Durian, jalan. Bangun durian, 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 durian. Ambil medal. Durian. Naik atas terus, naik atas. Naik atas. Haa, naik atas. Eh, hati-hati, hati-hati. Takut berebut, takut berebut, takut berebut, takut berebut. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Haa, panjat, panjat, naik atas. Haa, okey. Haa, semua panjat. Haa. Panjat, panjat, kat mana? Haa, mana orang panjat? Haa, panjat, panjat. Lebih, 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 lebih. Haa, okey, okey, okey. Naik atas, naik atas, naik atas. Ni tak dapat lagi, ni tak dapat lagi. Naik atas, naik atas, naik atas. Baik, baik, baik. Jatuh, abang. Haa, jatuh, abang. Haa, okey. Haa, okey. Siapa tak dapat? Ni tak dapat. Haa, okey. Haa, okey, ngam. Baik, baik, Rizal jatuh nanti. Okey. Okey, ambil gambar, ambil gambar, ambil gambar. Buah yang boleh hidup dekat tempat sejuk je. Apa, baby? Buah manjan je. Okey, jatuh kepada kumpulan strawberry. Strawberry! Ni atas, ni atas, ni atas, ni atas. Ni atas, ni atas tu. Ni atas, ni atas, ni atas, ni atas, ni atas. Yeah, good. Okay. Ambil, good. Yeah. Yeah, cakap apa? Naik cepat sekarang. Naik, naik, naik. Naik, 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 naik. Amanda, naik, naik. Naik. Haa, dapat kau tepi ni. Haa, tak nampak kau. Amanda, naik. Panjat, panjat, Amanda. Panjat, panjat, panjat. Good. Boleh tak? Okay, good. Haa, Lisa, tepi ni, tepi ni. Kau tepi ya, tak marah. Haa, okey, tak marah. Haa, okey, good, good. Ada tak ada lagi? Yeay, ambo! Hei, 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 jalan, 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 jalan. Okey, atas. Ah, relax, relax tu, santai. Tenang, tenang. Ah, okay. Naik, naik, naik. Baik, bagilah adik naik dulu, ha. Adik naik kecil, ha. Ah, okay. Ha, naik. Ah, awak sebelah sana, awak sebelah sana. Awak sebelah sana, awak dua sebelah sana. Ah, okay, awak nampak tak? Nampak tak? Ha. Ah. Wah, dapat medal. Ha. Ah. Ah, ni belakang tak dapat lagi ni. Belakang tak dapat lagi. Okay, boleh tak? Okay, ngam. Ngam, ngam. Menang nombor 1, nombor 2, nombor 2. Nombor 2. Ya, naik dah bandar. Dah, dah, dah. Aku tak ambil lagi. Okey. Belum apa-apa lagi. Belum apa-apa lagi. Dah terkejut dulu dah budak-budak ni. Naik balik. Saya suka datang sekolah.